الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك، اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وبعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين. كتاب متن yang kita pakai ini muka surat 13 baris ke-55. Kata musannif rahimahullah taala, wa minhu ay yunzara bil absari lakin bila kafin walan hisari lil mu'minina iz bija iz uliqat hadza walil muhtari dunya sabatat. Hadirin sekalian, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala limpah kurnia dan ihsan daripada dia. Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sebahagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni disebabkan kurniaan Islam, iman Allah taala diberi kepada kita. Alhamdulillah, syukur Allah taala beri kita kehendak untuk terus taat patuh perintah dia, tinggalkan larangan dia. Alhamdulillah, diberikan kita kehendak untuk terus nak mempelajari din dia, agama dia. Alhamdulillah, terus diberikan pula nikmat pada kita ada keupayaan, lapangan masa, kesempatan boleh hadir malam ni solat maghrib berjemaah. Diberi pula kesempatan, lapangan masa berada dalam satu majlis ilmu untuk kita meneruskan bacaan daripada kitab matan Jawharatul Tauhid ni, insya-Allah. Alhamdulillah, dan kita dalam masjid ni, masjid ialah rumah Allah Ta'ala. Mari kita rasakan tempat ni tempat mulia, kerana Allah Ta'ala nisbahkan tempat seumpama ini sebagai rumah dia. Dengan kita berada atas maksud untuk mencari ilmu, mencari reda dia, dan dengan niat iktikaf. Kalau belum niat lagi, mari kita niat sama-sama. Saya, aku iktikaf dalam masjid ni kerana Allah Ta'ala. Sebelum mula, ada hilang rasanya elok munasabah tuan-tuan yang masih ada agak tak munasabah dalam satu majlis ilmu tu, munasabah kan dia, itu kot bahasanya. Kerana majlis ni ada sekalian, bukan majlis saya, tapi dia ialah majlis Allah dan Rasul. Dan kaedah ulama kita sebut, selagi mana, setinggi mana, sejauh mana kita menjaga adab dan menjaga kehormatan majlis dan kita meraihkan majlis itu, setinggi itulah Allah Ta'ala akan berikan manfaat kepada kita. InsyaAllah, dengan kita duduk di tempat yang munasabah dan duduk rapat-rapat macam mana yang diajar oleh baginda Nabi SAW, macam mana diamal oleh para sahabat, dan itu adalah menunjukkan bagaimana penerimaan hati sanubari kita dalam satu majlis yang kita sedang ada. InsyaAllah, kita duduk rapat lagi. Alhamdulillah, kita baca dulu ada sekalian, ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhu an yuzarabil absari lakin bila kafin walan hisari. Wa minhu an yuzarabil absari lakin bila kafin walan hisari. ومنه أن يُنظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار. للمؤمنين إذ بجا إذ أُلقت
حذاول المختارد يا ثبتت للمؤمنين إذ بجاء إذ أنلقت حذاول المختارد يا ثبتت للمؤمنين إذ بجاء إذ أنلقت حذاول المختارد يا ثبتت ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كف ولا انحصار للمؤمنين إذ بجاء إذ أنلقت أذاول المختار دنيا ثابتت تتمصني رب الله تعالى ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار أحسنت جماعة كتا dan setengah daripadanya, setengah dengan mana sebahagian tu, sebahagian daripadanya dhamirnya tu wa minhu ay wa minal jaiz, sebahagian daripada perkara yang harus berlaku di akhirat esok. Apa dia? Mengikut kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah ni, sebahagian daripada perkara yang harus berlaku ialah melihat akan Allah Ta'ala dengan mata kepala. Dan bila lihat dengan mata, lihat macam mana? Kerana mata kita ni nisbah apa Allah Ta'ala beri keupayaan mata kita ni terbatas. Mata kita ni dengan apa Allah Ta'ala adugerahkan pada kita kat lah ni untuk boleh melihat, mata kita hanya boleh melihat sesuatu yang bernama objek. Pula tu objek yang taklah terlalu halus, tak juga terlalu besar, taklah jauh, taklah terlalu dekat. Pula tu untuk melihat dia mestilah dengan ada bantuan cahaya. Ini keupayaan mata kita ada sekalian. Jadi melihat Allah Ta'ala ni, adakah melihat dengan keupayaan mata yang macam ni? Ha, yang ni dia sebut, memang kita akan melihat Allah Ta'ala dan alat melihat dengan Allah Ta'ala ni dengan mata mengikut kaedah ahli sunnah wal jamaah macam ni. Tetapi kata dia, melihat Allah Ta'ala ni dengan tidak berkaifiat. Istilah tidak berkaifiat ni maksudnya tidak boleh kita nak peri dan ceritakan bagaimana keadaan melihat. Saya sebutlah tadi, kaedah kita, Allah Ta'ala beri kita keupayaan melihat ni, kita hanya melihat Allah Ta'ala, keupayaan kita melihat kat dunia ni adalah melihat yang begitu terbatas. Kalau lihat dari si keupayaan melihat, kita lawan dengan kucing pun kalah kan. Kucing pun lagi bagus penglihatan dia daripada kita. Kita kalau tak ada cahaya, blur habis. Lampu kereta kalau padam macam. Gagau kita tuan-tuan. Kucing selamba je. Jadi nak sebut apa? Keupayaan melihat Allah Ta'ala beri ni terbatas. Satu, kita tak boleh nampak jin, tak boleh nampak malaikat. Apatah lagi nak melihat Allah Ta'ala di dunia ni. Memang bukan dalam keupayaan Allah Ta'ala beri kepada kita. Jadi bila dia beri, kita boleh melihat esok, tentulah melihat bukan melihat yang biasa, tapi melihat yang luar biasa. Dan melihat pula bukan melihat jin, bukan melihat malaikat, tapi melihat Allah yang kita dah belajar lepas dah. Allah ni dia lain sekami selisih syai. Tak ada satu seumpama pun dengan dia. Bahkan jangan kata nak seumpama dengan dia. Yang seumpama macam nak umpama dia pun tak ada. Ada bab yang kita dah belajar macam tu. Jadi bila Allah ni dia bukan jirim, ada bab yang kita dah belajar. Bukan jisim, bukan jauhar, bukan arad. Cuma istilah ni tuan-tuan tak belajar dulu, tuan-tuan tak bisa dengar dia, blur lah sikit kan. Maksudnya Allah Ta'ala ni dia bukan objek, bukan benda. Sebab Allah bukan benda macam kita, benda. Bahkan kalau kita sebut isbah makhluk pun, jin pun kita tak boleh nak lihat. Malaikat pun kita tak boleh nak lihat. Bahkan roh kita yang ada kat batang tubuh kita pun kita tak boleh lihat. Tapi ada tak roh kita? Jadi bila dengar roh kita pun, sedangkan roh tu masih makhluk, yang tu pun kita tak boleh lihat. Tak ada kemampuan nak lihat. Jadi tentulah melihat Allah Ta'ala ni bukan satu melihat yang biasa, tapi luar biasa.
Yang tu yang bila sebut luar biasa. Atau kaedah ulama' kita, ulama' ahli sunnah wal jamaah, dia kata kita melihat Allah Ta'ala macam mana? Melihat dengan bila kaifin walan hisar. Itu bahasa Arab dia. Terjemahnya, melihat dengan tiada kaifian. Maksudnya bukan kita melihat Allah Ta'ala ni, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di atas, bukan di bawah, bukan dalam ruang, bukan bertempat, bukan berobjek, bukan berjirim, bukan berisim, bukan arwah, bukan bentuk, bukan warna. Apa yang terlintas dalam fikiran kita, bukan, bukan, bukan. Formula dia macam tu. Apatah lagi nak kata ada muka, ada tangan, ada mata, ada betis. Subhanallah, bukan, bukan, bukan. Itu kaedah kita ahli sunnah wal jamaah. Yang tu yang maksudnya tiada kaifiat. Siapa? Macam mana nak cerita tentang pasal melihat ni, melihat luar biasa, kita pun belum ada keupayaan melihat itu. Kerana Allah lah yang akan beri pada kita keupayaan untuk melihat itu. Itu istilahnya melihat dengan tidak kaifiat. Maksud tak berkaifiat ni, dia bubuh dalam kurungan tu, maksud tak berkaifiat maksudnya bersifat yang baru. Mustahil kita melihat Allah Ta'ala ni dengan macam mana melihat baharu. Apa maksud melihat baharu? Macam tuan-tuan duk lihat saya, saya duk lihat tuan-tuan. Mesti melihat ada arah, betul? Mesti melihat kalau di sebelah kedudukan kita, di depan kita, betul? Mesti kita boleh melihat benda ada objek, betul? Mesti ada bentuk, mesti ada rupa, mesti ada warna. Ni kaifiat melihat makhluk, betul? Boleh faham? Ha, melihat orang taklah bukan macam tu. Melihat kita pula ada istilah atas, bawah. Pula tu kita melihat dengan bantuan cahaya. Tanpa cahaya bukan boleh dilihat. Betul? Kita takkan boleh lihat kan? Jadi melihat orang taklah macam tu ke? Subhanallah. Bukan. Tidak sama sekali. Ha, itu istilahnya melihat, melihat dengan tidak berkaifian. Bahasa Arabnya bila kaifin. Bila kaif. Kaif ni, bahasa Arab, kita punya Melayu pun kaif juga kan, tapi orang Melayu sebut kaifiat kan, dengan tak ada kaifiat. Itu satu keadaan. Dan melihat Allah Ta'ala pun kata dia dengan tiada terhingga. Apa maksud tiada terhingga? Bahasa Arab dia walan hisar. Tak hingga ni maksudnya tak boleh kita nak sebutkan had macam mana boleh dilihat itu. Boleh faham? Maksud tak terhingga tu. Sebab bila bila sebut kata boleh dihingga ni, maksudnya boleh disebut kadar. Besar, kecil, halus, tinggi, rendah. Ini istilahnya boleh dihinggakan. Boleh, faham? Tadi kaifiat, bentuk, rupa, atas, bawah, lagi apa, warna, Allah, yang tu panggil kaifiat. Lagi objek, jirim, jisim. Bila kata tak terhingga macam mana? Nak sebut besar, kecil, apa, gebu, licin. Apa seumpama tu? Subhanallah, melihat Allah Ta'ala bukan sama sekali macam ni. Bahkan kalau kita belajar dalam bab melihat ni, bukan saja melihat Allah Ta'ala atas sekalian, melihat syurga dah. Yang tu pun disebut dalam hadis kita belajar, bagaimana syurga yang Allah Ta'ala ceritakan pada kita, kalau kat dunia pun kita terbayang, kita boleh khayalkan macam mana syurga gamaknya. Allah, Nabi SAW pernah isyarat kepada kita syurga ni. Dia kata syurga ni ialah ma la aina ra'at wala sam wala udhuna sami'at wala khatara ala qalbi al-bashar. Oh, kama qala. Dia ialah satu alam, alam lagi tuan-tuan, masih makhluk tuan-tuan. Walaupun makhluk, kita tengok syurga ni, kalau-kalau kita bayang sekali pun, dia lah mala aina ra'as, dia lah satu alam yang mata tak pernah terbayang dia akan tengok benda tu. Wala uzuna sami'as, dan apa yang kita dengar dalam syurga ni adalah bunyi-bunyian, bunyi yang cukup indah yang tak pernah dalam dunia ni kita dengar bunyian seindah itu. Wala khatara ala qalbi bashar, dan kita lihat tu yang kalau kat dunia ni kita pernah ada lintasan bayangan macam ni kot syurga, macam ni air sungai mengalir, ada mahligai besar, emas, perak,
macam ni, macam ni, macam ni. Dia kata, wala khatara ala qalbi bashar, tak pernah ada lintasan dalam hati manusia melihat apa dalam syurga. Itu baru syurga. Kalau syurga pun dah rupa gitu, Allah macam mana? Bila kaifin wala nisab. Satu, kita tak bahas macam mana melihat Allah Ta'ala. Satu, Nabi SAW dalam peristiwa Mi'raj, memang kaedah ahli sunnah wal jamaah kita dan kaul yang kuat mengikut ahli sunnah wal jamaah, Nabi SAW melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala dia dalam keadaan jaga, bukan mimpi, bukan dia lihat dengan roh dia, tak, dia lihat dengan roh dan jasad dia melihat Allah SWT ketika peristiwa Mi'raj. Balik itu dia cerita tak kepada para sahabat apa yang dia lihat? Cerita. Cerita. Dia cerita, dia lihat. Tapi dia tak boleh nak cerita apa yang dia lihat. Maksudnya apa? Nak cerita macam mana tuan? Tak boleh nak cerita. Bahkan saya mengaji tuan, untuk guru dia guna bahasa gini. Kita pun kalau, jangan kata bab Allah Ta'ala, kalau bab makhluk pun, benda yang sepatutnya boleh cerita, tu pun kita tak pandai nak cerita. Kalau tuan-tuan tak pernah makan Musang King, dia tengok ada orang belanja. Waktu tu tak makan, oh sedapnya. Katalah itu, balik-balik cerita orang rumah. Mikir pernah makan tak Musang King? Oh, padanlah harga dia mahal. Padan lagi sebut bunyi Musang King. Sedap tu. Oh, sedap macam mana bang? Sedap lah. Sedap ni macam mana nak cerita? Orang yang rasa je boleh rasa. Tapi orang yang lain, kalau kita cerita pun tuan-tuan, tuan-tuan tak boleh nak cerita. Kalau tuan-tuan kata pahit, pahit dia macam peria sikit. Nak kata macam di 24, tak di 24. Nak kata macam 101, tak 101. Nak kata Cheney pun bukan. Nak kata kampung pun bukan. Apa kau nak cakap? Kita makan tebu, orang kata manis nak tebu. Yang tu pun tak boleh cerita tuan-tuan. Apatah lagi melihat Allah Ta'ala, mana boleh cerita. Satu, Nabi SAW tak cerita. Yang tu tak cerita satu hal. Tak cerita pun tak boleh. Bahkan kalau dengan izin Allah Ta'ala dah lipat kurnia dia, Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan iman esok, kita diberi peluang untuk melihat Allah Ta'ala ni, ha, memang kita pun takkan boleh nak cerita Allah Ta'ala tu macam mana. Baik, jadi asal yang sebut ialah antara keberangkalian yang boleh berlaku di akhirat esok, yang ni dia dah limpah kurnia Allah Ta'ala juga, dan dia adalah janji Allah Ta'ala kepada kita. Bahkan melihat Allah Ta'ala ni, dia adalah satu nikmat khas untuk ahli syurga saja. Sebab syurga pun bukan sebarang orang boleh masuk ahli syurga. Orang yang ada iman saja boleh masuk syurga. Dan boleh masuk syurga pun orang yang kalau ada maksiat, ada dosa, dosa ni telah dibersihkan daripada dia dengan dibakar dulu dalam api neraka, barulah boleh masuk dalam syurga, barulah boleh ada keupayaan melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Kalau nak masuk syurga pun khas, melihat Allah Ta'ala khas tak? Lagi istimewa tak? Jadi kalau syurga pun benda yang tak pernah terlintas dalam hati, melihat Allah Ta'ala macam mana? Syurga pun masih makhluk ada sekalian. Allah bukan makhluk, Allah khalik makhluk. Ha. Satu atas istilahnya, memang berlaku melihat Allah Ta'ala. Alat untuk melihat semestinya mata. Yang ni pun atas jumhur ulama kita sebut. Allahumma salli ala sayyidina. Tapi melihat tu bagaimana? Istilahnya melihat dengan tiada kaifiat dan tak boleh nak dihinggakan. Bahasa kita sebut alih dari kaifiat dan hingga ni maksudnya tak boleh nak memperi ceritakan bagaimana keadaan melihat. Kerana melihat Allah Ta'ala, melihat khalik yang mukhalafah lil hadis. Bila mukhalafah lil hadis tuan, kita ada belajar dulu dah. Yang saya sebut sekali lalu tadi apa? Bila sebut makhluk, mesti ada ciri makhluk. Allah bukan makhluk. Makhluk ni baik makhluk alam syahadah ni, alam barzah ni, masih makhluk. Kita dalam alam barzah, alam makhluk ni. Ataupun istilahnya dipanggil lagi alam akhirat esok, masih kalau atas nama kita ni makhluk lagi. Syurga pun masih makhluk lagi. Walaupun sampai tak boleh nak terlintas apa benda yang kita nak bayang tu tuan-tuan, dan terbayang sekalipun bukan macam tu, Allah Ta'ala lagilah tak boleh nak dibayang. Baik. Jadi
asal akidah dia sebut ialah mengenai keharusan melihat Allah Ta'ala, dan mesti melihat dengan mata, tapi melihat yang tiada kaifiat dan tiada terhingga. Maksud tak terhingga tu tak boleh nak dihinggakan, tak boleh nak diperikan. Ya. Baik, siapa yang boleh melihat Allah Ta'ala ni? Boleh melihat Allah Ta'ala ni bagi orang-orang yang mukmin. Jadi kebolehan untuk boleh melihat Allah Ta'ala ni orang mukmin. Bahkan kalau bahasa saya sebut tadi, saya ngaji pun guru sebut bahasa gini, tuan, nak masuk syurga ni khas hanya orang ada iman saja. Dobit dia iman. Bila iman ni dia takluk kalbi, hati dia, itikad dia betul dengan Allah Ta'ala, betul dengan semua rukun iman tu, tak ada cedera sikit pun. Orang yang ada cedera akidah, yang akidah ni nama salah, sesat, apatah lagi boleh jadi kufur, boleh jadi syirik, yang ni takkan ada peluang untuk masuk syurga sama sekali. Bila tak ada peluang masuk syurga, tak ada peluang melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada peluang. Jadi orang yang boleh masuk, boleh melihat Allah Taala ni hanya orang mukmin saja. Kafir takkan melihat Allah Taala. Siapa kafir takkan boleh melihat Allah Taala? Pasal kafir salah itikad dia dengan Allah Taala. Satu, dia tak boleh lihat. Dan kalau dia lihat pun, dia pun tak boleh nak menilai Allah Taala hak mana satu. Siapa? Pasal dia tak kenal Allah Ta'ala. Yang tu kafir. Soal, kita mengaku kita beriman tak? Kita mengaku kita beriman, takkan nak mengaku kafir. Okey, cuma betul tak betul iman dia. Yang tu yang ada bab-bab kita dah belajar, yang terdekat, tak dekat juga. Berapa kali kuliah dah kita dah jumpa lepas, kita belajar mengenai bagaimana kaedah-kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah memahami ayat-ayat Al-Quran yang dipanggil mutasyabihat, yang dengan terjemah dia ada makna muka, ada makna tangan, ada makna mata, dan beberapa perkara lagi dalam, baik dalam Quran, baik dalam hadis, yang ni dipanggil ayat mutasyabihat. Kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah, baik kaedah salaf ataupun khalaf, di atas kita belajar Allah Ta'ala ni dia lagi sekam misri syai. Allah Ta'ala bukan makhluk. Allah Ta'ala tak sama sekali, tak akan ada ciri makhluk pada dia. Yang tu ulama kita ajar, akidah kita awal lagi, mustahil bagi Allah Ta'ala muka, mustahil bagi dia tangan, mustahil bagi dia mata, mustahil bagi dia bertempat, mustahil bagi dia duduk berada di atas aras, mustahil naik turun, mustahil pergi mari, mustahil, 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 apa nama baru, semua mustahil pada Allah Ta'ala. Kenapa? Yang ni adalah ciri makhluk, sifat makhluk. Apa yang nama sifat makhluk adalah mustahil bagi perkara tu pada Allah Ta'ala. Asal saya nak sebut tu siapa tuan-tuan? Siapa-siapa yang salah akidah memahamkan Allah Ta'ala dengan pahaman salah, memang takkan boleh melihat Allah Ta'ala di akhirat esok. Maksudnya apa? Akidah dia cedera. Bila akidah dia cedera, syurga pun tak boleh masuk, apatah lagi melihat Allah Ta'ala. Satu pahaman Wahabi yang kan, saya mengaji terang-terang untuk guru sebut. Seingat saya pun pernah mengaji dengan almarhum, pernah, saya tak mengaji dengan formal lah dengan dia, tapi pernah dengar kuliah-kuliah tauhid dia, Tuan Guru Haji Soleh Sik. Dia kata apa? Wahabi tak melihat Allah Ta'ala di akhirat esok. Wahabi. Kenapa? Wahabi dia kata Allah Ta'ala ada muka, Allah Ta'ala ada tangan, Allah Ta'ala ada mata. Walaupun bahasa dia disebut yang layak dengan dia, salah akidah tu. Esok dia nak cari Allah Ta'ala, tuan-tuan, dia kena cari muka. Siapa saya berlaku ini? Pasal dia nak kenal Allah Ta'ala, mesti tengok muka. Bula tu ada tangan, bula tu ada mata. Muka, tangan, mata yang layak dengan Allah Ta'ala. Agak-agak jumpa lah. Tengok. Agak-agak jumpa lah. Kalau dia jumpa, haa ni lah Allah Ta'ala. Memang bukannya. Satu, dia tak masuk juga. Satu, salah akidah tu kan. Satu, salah. Satu, siapa duk itikab macam tu bagi betul balik. Taubat pergi mengaji lain. Pasal apa? Duk itikab Allah Ta'ala ada muka. Memang tak masuk syurga macam kan. Pasal apa? Kalau nisbah nak bertemu Allah Ta'ala, memang tak akan jumpa Allah Ta'ala. Pasal akidah ni akidah kufur.
Allah Ta'ala kalau kita tengok dalam Quran dia sebut apa? Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan saliha wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Siapa yang memang akhirat esok berharap betul-betul nak bertemu dengan Allah, amal soleh itu hujung belakang apa? Wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Syirik dalam ibadat pun tak boleh, apatah lagi i'tiqad kufur ke Allah Ta'ala. Lagi tak boleh. Boleh faham tak? Syirik ni apa maksud? Syirik ni Allah ni i'tiqad betul, tapi dalam masa yang sama ada satu lagi bersama dengan Allah Ta'ala dalam ibadat dia. Sekalipun syirik khafi. Syirik khafi ni apa? Semayang duk rasa orang tengok je dia. Habis. Ada syirik juga tu. Macam ni amal dia, amal soleh dia pun macam mana? Soleh dia tu. Tak soleh weh. Kau hidup 1,000 tahun mula ikhlas, lepas tu nak rasa tunjuk ke orang, cerita pula ke orang apa ibadat kau. Habis honcong dia tau. Tuan-tuan, yang semua ibadat walaupun 1,000 tahun sebab ada riak sekecil pergi habis. Apa amal yang ada? Bila amal tak ada, di atas ada riak tu. Macam mana? Boleh jumpa orang tak ada? Ada syirik tak? Walaupun syirik khafi je ni. Tak ada. Kalau syirik khafi pun tak ada. Kufur ni Allah Ta'ala. Ada tak masuk? Tak ada. Hei, gerun sikit kan? Akidah salah weh. Satu ulama kita, kerana ulama ahli sunnah wal jamaah ni bersungguh-sungguh nak bagi, ajar kat kita, apa dia akidah yang betul ni. Satu zaman sekarang bila mai akidah-akidah Pak Wahab ni kan? Pening kita. Yang demo tu pening sungguh. Orang kita pun tak mengaji juga. Nampak ni celaka, jahil dalam bab ilmu. Apatah lagi jahil bab akidah. Kita tuan-tuan kalau akidah ni fasid, akidah ni fasid. Akidah ni kalau rosak, ibadah kau rasik, ibadah kau hebat sekali pun sekupang tak pakai. Jangan kata nak jadi kufur jadi syirik. Tentu ada ujub eh. Satu eh. Ujub satu eh. Nak rasa hebat diri. Oh, baru dia hantar aku. Tentu macam tu eh. Habis amalan. Habis lah. Oh. Sikit sangat. Sikit sangat. Jadi kita mesti bagi kenal sungguh Allah Ta'ala. Sampai tak ada langsung apa perasaan kita dalam hati ni. Melainkan tawaduh ilallah, ilallah, ilallah. Balik ke Allah Ta'ala. Mesti kita punya ada guru yang asuh kita. Mantap dengan kita bab akidah ni, dia mantap sungguh sehingga kalau orang puji pun balik yang puji itu ke Allah Ta'ala, tak ambil puji itu bagi serap rasa orang kita sikit pun tak. Okay. Jadi saya nak sebut apa? Yang tu baru bab kena puji, bab riak, bab ujub, bab sum'ah, hasad, takabur, apa macam-macam nama sum'ah tu, yang tu pun habis jahanam amal kita tuan-tuan. Kalau akidah yang fasik ni yang jahanam habis ni, akidah kufur pula pada orang Ta'ala pasal akidah yang salah. Macam ni nak harap nak jumpa orang Ta'ala, tak jumpa ni. Satu kalau nak sebut jumpa, jangan kata masuk jumpa, syurga pun jangan kata nak masuk, baru pun nak. Pasal apa? Akidah kufur. Satu kira yang ni yang ulama' kita bagi peringat lama lah dulu. Yang ni yang benda-benda yang Rasulullah pun panggil umat aku berpecah gini gini gini. Satu je atas jalan yang betul lah ulama ahli sunnah wal jemaah. Cuma bagi faham elok-elok siapa dia ahli sunnah wal jemaah ni. Dan zaman sekarang Wahabi pun dia kata dia ahli sunnah wal jemaah. Bahkan dia buka pintu ahli sunnah wal jemaah tu lebih besar kan supaya dia masuk dalam kumpulan ahli sunnah wal jemaah. Ulama-ulama kita yang mutabar dia kata apa? Tak dipanggil ahli sunnah wal jemaah melainkan siapa yang berjalan di atas akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Dua yang tak dipanggil ulama ahli, tak dipanggil ahli akidah ahli sunnah wal jamaah ni melainkan siapa yang betul-betul di atas metodologi akidah, mengikut akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Macam mana disiplin ilmu dia tu? Macam mana metodologi tauhid yang telah diajar kita? Siapa yang lain benda ni? Habis. Wahabi dia tak mahu tu. Dia kata, boleh ke tuan-tuan setuju? Asy'ariyah dan Maturidiyah ajar di sunnah wal jamaah.
Bagaimana Ahmad bin Hanbal? Oh, bagi soalan macam-macam. Tanya orang bodoh, mana nak kerti jawab? Tanyalah pada ahli dia. Ha, dia orang kalau boleh, nak bukakan pintu tu, pecahkan dua tu, jadi banyak. Nampak dia kata, ada 8 tuan-tuan ahli sunnah wal jamaah. Oh, pula. Ha, masuklah dua grup dia. Salafi masuk, Wahabi masuk, kononnya ahli hadis. Dia ni pun istilah itu. Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ke ahli hadis ke mufassirin kan. Mereka ni kalau semak dengan apa yang ada tu, tepatnya dengan kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah. Tepatnya dengan kaedah Abu Hasan Asy'ari yang bermaksud untuk ini. Dia orang ni nak buka pintu siapa? Pasal dia orang tahu dia punya akidah salah, takut di disqualify kan ya. Ada nak buka pintu, buka pintu bagi dia masuk dalam kumpulan ahli sunnah wal jamaah. Lepas tu dakwa pula, kami ni kumpulan salafi. Siapa dia tu, tuan-tuan tak faham, tanya lain. Yang ni yang kita dengar akidah pelik-pelik-pelik ni. Allah SWT. Baik. Jadi asal nak sebut mengenai kebolehan melihat Allah Ta'ala ni hanya bagi orang mukmin. Dan bila sebut mukmin ni, masa bila boleh melihat Allah Ta'ala ni? Masa dalam syurga. Quran sebut wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Itu antara dalil Quran nak menunjukkan satu fenomena ahli syurga ni, wujuhun yawma idzin nadhirah. Terjemah asal tu, muka-muka ahli syurga pada hari mereka masuk dalam syurga dan melihat Allah Ta'ala ni berseri-seri, bercahaya-cahaya, bersinar, bersinar banar. Pasal apa bersinar? Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah, kerana mereka ni nadhiratun ila rabbiha. Kalau asal masuk syurga pun dah berseri-seri muka disebabkan kesan wudu, disebabkan kesan ibadat mereka yang Allah Ta'ala jadikan aplikasi dia tu dengan mencahayakan muka, tangan dan kaki, yang mana kesan-kesan wudu atas muka bumi dulu, kesan-kesan ibadat dia, melihat Allah Ta'ala lagi terang cahaya bersinar banar muka mereka bila melihat Allah SWT. Itu dalil Quran nak menunjukkan bahawasanya memang akan melihat Allah Ta'ala. Bahkan daripada ayat Quran ni tuan-tuan, ulama-ulama tafsir kita sebut pasal asal melihat dengan mata, Quran tu sebut dengan wujuhun, muka. Ada ulama kita mengatakan melihat Allah Ta'ala itu bukan dengan mata, tapi muka kita Allah Ta'ala beri kubayan untuk melihat zat Allah Ta'ala. Bolehkah muka melihat Allah Ta'ala? Kalau tangan pun, kulit pun dia boleh bagi bercakap, dia boleh bukan saja mata melihat, tapi telinga, hidung, gigi, bibir, semua boleh ada kubayan melihat Allah Ta'ala. Bahkan ada sebagian ulama kita kata apa? Kita melihat Allah Ta'ala esok, bukan mata kita saja melihat Allah Ta'ala, seluruh jasad kita melihat zat Allah Ta'ala. Tapi macam mana pun, asas kaedah, asal yang disebut oleh jumhur ulama di sunnah wal jamaah, bila disebut melihat, melihat dengan apa? Alat dia mata. Dan sekali lagi sebut tuan-tuan, mustahilkah melihat dengan muka, melihat dengan seluruh jasad? Tak. Yang ni yang kita melihat yang luar biasa. Satu, bila melihat yang luar biasa, mesti bukan melihat yang biasa, bukan melihat jirim, jisim, objek, bentuk, besar, kecil, atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang. Bukan melihat warna. Subhanallah. Dok orang ini. Tak ada sikit pun. Lain sekali misli syait. Kalau terfikir dengan Subhanallah, Subhanallah, bersihkan fikiran kita daripada terbayang, memikirkan bagaimana keadaan melihat tu. Pasal dia bila kaifin walan hisar. Hatta kalau dah melihat Allah Ta'ala sekalipun, bila kaifin walan hisar, Allah Ta'ala tetap di atas laisaka misli syait dah. Baik. Itu akidah yang asal dia sebut, yang kita kena beriman, keberangkalan untuk berlaku tu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kepada kita boleh melihat zat dia. Amin. InsyaAllah. Cuma atas kita tuan-tuan, di atas jalan sabab, kita bagi betul sabab kita untuk boleh melihat Allah Ta'ala. Apa dia? Pergi ngaji betul-betul, pergi faham elok-elok, kalau ada hak sewil pergi betul. Tu je. Sebab kita ni nisbah harap, memang kena harap. Tapi mengharap tanpa membuat usaha dan ikhtiar dan sabab untuk dapat rahmat Allah Ta'ala, antaranya kurniaan dia bagi kita melihat dia,
Kalau duk akidah Wahabi, akidah Mujassimah, akidah apa seumpama itu yang istilahnya salah dengan Allah Ta'ala, kau haraplah nak masuk syurga sekalipun, haraplah melihat Allah Ta'ala sekalipun, takkan dapat menangis mata darah sekalipun, takkan boleh lihat pasal syarat tak cukup. Tentu atas kita diteklif untuk pergi belajar akidah yang betul, yang kewajipan belajar akidah betul ni bila? Sejak pada balik lagi. Bila tu mati dalam akidah yang betul. Wajib, fardu, ain. Yang ni yang kalau kita sibak balik tuan-tuan, bila yang kita pergi belajar fardu, ain betul-betul berkenaan dengan Allah Ta'ala khasnya. Yang tu yang bila kita tambah pula kaki internet, tengok YouTube, jumpa pula ustaz yang nama Zaza. Zaza, Zoza, apa tu? Bora, Tora. Bunyi macam tu punya ustaz. Pening lah tuan-tuan. Bukan saya aja kata pening tuan-tuan. Semua orang ahli-ahli tokoh agama yang pakar agama ni, semua kata dia orang ni pening. Bukan saya seorang. Kalau tuan-tuan tengok orang yang satu geng dengan dia orang saja yang iktiraf sama dia orang ni. Dan semestinya orang yang iktiraf ni duduk like, bagus, padat, bagus ni. Semua kaki YouTube dengan kaki-kaki Instagram, kaki WhatsApp. Yang muda lah dia orang ni mengaji masa bila? Tok guru pun tak biasa jumpa. Main masjid pun tak ada main masjid. Semua kaki tua-tua kan. Yang muda ni mengaji masa bila ke? Nak kata ngaji sekolah agama apa orang tu kan? Sekolah agama pun banyak jadi sekolah agama batal kerajaan Nabi lah. Banyak selibas kerajaan. Masa bila pergi ngaji jumpa tok guru betul-betul pergi mengaji? Masa bila? Siapa dia yang pergi ngaji tu? Tengok dia punya subscribers dengan followers dia ramai. Nanti cerita YouTube sikit, cerita alam maya tu sikit. Tuan-tuan rajin kan tengok YouTube? Rajin juga tengok YouTube, tengok ustaz-ustaz YouTube. Tak ada masa kita pergi belik menentang tu. Satu yang like dia semua hak sewi macam dia. Yang kita ni yang tak kaki YouTube tu yang kalau tengok like, kalau sering video lah masuk YouTube pun berapa orang? 300 eh? 400 tu ramai lah tu. Dia orang yang tengok apa? 40 ribu? 80 ribu? Yang tengok video dia lah. Tapi tengok track lah sekali. Tengok dia punya senarai siapa orang. Berapa viewers yang tengok dia tu. Kalau 40 ribu orang, berapa orang jatuh hati tengok dia orang yang cakap. Yang kita punya yang putih ni tak ada orang yang tengok. Memang muka kita pun dia orang bukan nak tengok. Bukan kenal pun. Siapa nak kenal orang duk ulu pula tu. Dah nak cakap bukan siap. Bercampur lah tu pasal putih Zat, pasal Melayu Zat. KL Zat. Bunyi Kedah sikit, bunyi Kuala apa dah. Bunyi Perak Botel pun bunyi. Tak bunyi botel lah. Siapa tanggil nak bunyi dengar cakap ya? Demo cakap je semua. Tu cakap KL lah kan. Cakap pasal baku tu. Sikit ayat-ayat macam tu. Allah. Allah manzurna. Yang ni yang nak kata apa? Itu yang jagalah masing-masing tu nak kata apa? Saya bukan ada kuasa nak tahu apa-apa. Kita takat boleh sampai cakap apa yang boleh cakap, sampai ke apa kena sampai. Nak dengar pun saya bukan ada kuasa, tuan-tuan tak mau dengar, nak duduk belakang pun, nak duduk luar kan. Nak duduk atas bangku sampai tu nak isap rokok pun, what I want to say to you. I have no power to force you to come inside, you know. Kalau saya ada power, saya tarik lingah ramai ni. Tarik lingah. Ni tak ada kuasa apa. Boleh cakap, cerita. Ni betul, ni tak betul, ni. Boleh cerita takat tarik ni. Sahabat macam ni, ulama dulu macam ni. Selagi mana kita jaga kemuliaan dalam majlis, selagi itu Allah Ta'ala bagi manfaat kat kita. Selagi mana kita tak jaga adat dalam majlis, selagi itulah kita tak dapat manfaat daripada majlis. Apatah lagi majlis pun duduk tengok YouTube kan. Sebelum tengok YouTube, ustaz dong ajar dulu, pergi tengok Amal Pek dulu. Tengok Gusti guna tinju. Tu tengok tinju dengan Gusti. Kalau tengok Alek, tu tengok ustaz pula. Memang ha dapat ustaz putatnya pasal ha tengok menatang macam tu. Ni ha, kasak lah orang ulu. Tak apa. Pasal tengok benda Amal Pek tu, hati kita ni takkan bersih pergi cari orang yang baik untuk cerita agama. Takkan carinya. Kita akan cari yang merepek macam mana hati kita duk cari benda merepek tu, kita akan tengok ha, ustaz pun ustaz merepek je lah. Ingat elok-elok. Mestinya orang kotor ni mesti dia cari yang kotor kan. Orang bersih dia akan cari yang bersih.
Baik. Jadi hati-hati lah sikit pergi tengok-tengok benda-benda macam tu. Tuan-tuan pun saya tak tahu. Saya kalau duduk depan benda tu, oh, tak boleh. Syaitan ni, buka lagi. Tak mahu. Tuan-tuan tak apalah wali-wali. Duduk depan mata pun tak tengok aku ni. La ilaha illallah. Tak apalah tuan-tuan. Wali semua. Wali. Wah, bagai mengaku tu senang. Ni tak wali. Tapi nak buka je lah. Saja istilahnya. Saja cari padah kan. Saja cari padah. Weh, janganlah weh. Jadi, benda tu kita sekali ya, tengok benda hak tak elok kan. Orang tak nak campakkan dalam hati kita. Kerai hati. Dia minat benda maksiat. Dia tak suka lah ibadat. Dia tak suka lah cari benda baik ni. Yang ni kalau kena penyakit sehari makin tebal tu pun silap pun dah on bila. Macam-macam boleh jadi belakang tu benda tak elok. Nak terpaling ni tuan bukan jauh. Macam tu lah. Iblis ni asal guru malaikat tau. Pasal orang taklah bagi jadi Nabi Adam, dia pun tak jadi masalah apa-apa lepas tu. Perintah bagi hormat je. Ustudu li Adam. Pasal jadu illa iblis. Asalnya apa? Tu guru malaikat baik. Ha. Habis. Alhamdulillah. Pasal apa? Apa? Satu degil. Ketegak. Balok. Perak punya baik. Mangkuk ayu. Mangkuk. Lagi apa? Astagbar. Ada takabur. Apa takabur dia? Ada khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku lagi bagai. Terus sibuk-sibuk suruh hormat jadi apa? Aku jadi dulu. Aku makan garam dulu. Oh, ada hal tu habis eh. Kaedah dia apa? Perintah Allah Ta'ala kau ikut aje. Habis, selesai masalah. Tapi bila rasa keakuan diri macam aku hebat. Aku tiada. Aku ada PhD. Aku ada ni. Aku. Habis. Tengok. Alhamdulillah. Kita pun jadi rosak antaranya sebab tu. Baik. Jadi boleh melihat Allah Ta'ala ni masalah apa? Kat siapa orang Ta'ala beri? Bagi orang mukmin. Baik. Kenapa ada akidah boleh melihat Allah Ta'ala ni? Kata dia kerana dengan yang harus telah ditaklukkan dia. Asal pasal tadi is bija is only cause. Kerana dengan perkara yang harus telah ditakluk, telah digantungkan dia, akan dia tu akan melihat Allah Ta'ala. Yang ni dia sebut apa? Yang ni adalah dia sebut dalil nak ambil pada Quran. Yang macam mana dengan sebab ambil faham dalil tu datang akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Sekali lalu saya sebut ayat Quran tadi. Ada ayat Quran lain yang istilahnya Allah Ta'ala gantungkan melihat Allah Ta'ala. Ha, ada peristiwa macam tu berlaku pada Nabi Musa. Yang tu yang ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah kita ambil dalil. Kita tengok sikit. Ayat Quran tu bunyi atau menceritakan kisah Nabi Musa. Yang Nabi Musa ni pasal dia kita kenal, dia ialah antara Nabi Rasul yang digelar dengan Kalimullah. Kalimullah ni apa maksudnya? Rasul yang boleh berkata-kata dengan Allah Ta'ala direct. Okay. Dan berkata-kata dengan Allah Ta'ala kat mana? Di Bukit Tur Sina. Okay. Siapa kat Bukit Tur Sina tu? Nabi Musa yang kat Bukit Tur Sina. Weh, bukan Allah Ta'ala kat Bukit Tur Sina. Tuan-tuan duk itikad Allah Ta'ala kat Bukit Tur Sina, kafir tu. Saja saya nak sebut tu siapa? Ha, macam tu lah juga Rasulullah melihat Allah Ta'ala. Melihat Allah Ta'ala ketika peristiwa Mi'raj. Betul? Siapa yang kat langit tu? Jawab, elok-elok. Jangan duk silap jawab. Siapa yang kat langit tu? Nabi Muhammad lah yang kat langit. Siapa ada kata bila Nabi Muhammad kat langit, itulah dalil Allah Ta'ala di langit. Kapil lah tu kan. Maksudnya apa? Taklah bila Nabi Muhammad di langit, Allah di langit. Kalau itu kaedah faham akidah dia, Nabi Musa di Bukit Tur Sina, Allah mesti Bukit Tur Sina. Bukit Tur Sina. Bila masuk dalam syurga itu, ahli syurga duduk dalam syurga melihat Allah Ta'ala. Ha, jawab. Sambung. Ha, tentulah Allah dalam syurga. Macam tu ke kaedah? Tidak.
Ahli syurga duduk dalam syurga. Rasulullah duduk di langit. Nabi Musa di Bukit Tur Sina. Allah macam mana? Tak bahas tentang zat dia. Sebab zat dia bila kaifin walan hisad. Kita sabitkan zat dia tapi tak sabitkan, tak bicara zat dia di mana, rupa apa, bentuk mana. Ha, apa yang sebut? Bahan apa? Tak, tak bicara langsung. Tak usik sikit pun bahas zat dia. Pasal siapa kita nak bahas zat Allah Ta'ala? Satu orang yang buat dalil kata, bila berlaku Mi'raj Nabi SAW, Rasulullah di langit, tu dalil Allah Ta'ala di langit. Lagi dia kata apa? Kita berdoa angkat tangan di atas, tu dalil Allah Ta'ala di langit. Dalil apa? Bodoh ni. Kufurnya akidah. Kalau gitu, kita semayang ngadap kiblat, ngadap Kaabah, tu dalil Allah Ta'ala dalam Kaabah. Ha, kalau gitu. Untuk kita semayang sujud, sujud dari ibu di bumi, Allah Ta'ala duduk dalam tanah. Ha? Ada pula hadis kita macam mana? Sehampir-hampir hamba dengan aku ialah ketika dalam sujud. Jadi paling hampir waktu kita dalam sujud. Sujud dah hidup mana? Hampir lah dengan Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala duduk di mana? Kita untuk sujud bumi. Allah ke mana? Tu tentulah dalam tanah. Kalau itu cara faham dia. Macam tu ke faham dia? Subhanallah. Tak sama sekali weh. Satu Wahabi ni kalau tuan-tuan jumpa tu, tuan-tuan bagi tanya ayat-ayat yang tu. Kalau dia nak jawab ke mana? Memang tak boleh jawab. Lari, lari ikut betul belakang tu kan. Sambil-sambil itu sikit pergi Wahabi ni. Wahabi ni kita nak fokus sangat. Tak boleh hingga saya pening. Fokus hak kita. Tapi kena faham juga hak sivil dia orang tu apa dia. Sikit lagi saya tambah. Asal saya nak sebut Nabi Musa kalimullah tu. Nak tambah sama mana ni? Salah kaedah kalau ada orang kata Nabi Musa di Bukit Tur Sina, Allah Ta'ala di Bukit Tur Sina. Rasulullah ada di langit, Allah Ta'ala di langit. Ahli syurga melihat Allah Ta'ala ketika ahli syurga di syurga, kalau gitu Allah Ta'ala di syurga. Tak betul. Tak betul. Tak betul. Allah tu dah. Allah kita tak bahas dia di mana. Bahkan, ini saya nak sebut dari sisi kaedah pemikiran, jangan kata fikir ke Allah Ta'ala tu. Fikir ke makhluk pun kalau kita gunakan format itu dengan salah. Format mana? Allah Ta'ala, Rasulullah di langit, Allah Ta'ala di langit. Ha, kita ambil tantu dulu. Saya Wahabi bagi dalih itu. Tuan-tuan kalau berdalih gitu, macam ni ya. Nah, kita duduk kat mana ni? Manjung. Masjid Al-Hidayah. Okey. Tuan nampak matahari ya? Tak nampak matahari? Tak nampak lah duduk dalam bangunan. Allah. Kalau nampak matahari, nampak bulan tak? Nampak bulan? Kalau bulan ada, nampak bulan tak? Nampak bintang tak? Tuan jawab kat saya ni. Sekarang kita kat Manjung dia tak? Kat Masjid Hidayah dia tak? Nampak bulan tak? Kalau nampak bulan lah buka ni. Okay, kat luar nampak bulan. Ada bulan. Okay? Nampak tak bulan sekarang? Okay, tuan-tuan cerita kat saya. Bulan ada kat mana? Kalau ikut kaedah Wahabi tadi. Bila kita kat Manjung di Masjid Hidayah. Nampak bulan. Bila tuan-tuan kat Manjung dan Masjid Hidayah. Bulan kat mana? Kat Manjung dan Masjid Hidayah. Ada tak orang jawab macam tu? Kalau ada orang jawab itu, kita kata apa? Sah, bengong, bodoh, bengong, ngong. Oh, bunyi banyak ngong tu macam apa? Memang bengong gila kan? Tak ada orang faham itu weh. Tapi Allah Ta'ala dia boleh faham itu. Allah Ta'ala di langit. Astagfirullah. Rasulullah di langit, maka tu dalil Allah Ta'ala di langit. Ah, tu yang dia kata Ar-Rahman Al-Arsistawa tu. Bengong, ngong. Berapa kali bengong? Bak makhluk pun tak itikaf macam tu, macam mana ke Allah Ta'ala ada boleh itikaf macam tu? Salah lah. Salah sikit kan, salah besar. Kufur weh hati dah. Siap. Satu kena faham ni elok tu, mengaji bagi mengaji dengan ahli lah. Satu kita ke Allah Ta'ala ni tak bicara. Baik, balik pada cerita kita. Jadi dia ni kata benda yang harus ni ditakluk ni cerita apa ni? Nak menunjukkan kisah dalam Quran, kisah Nabi Musa yang dia kalimullah. Nabi Musa ni bila boleh bercakap dengan Allah Ta'ala tapi tak melihat Allah Ta'ala. Tuan-tuan jawab kat saya, puas tak? Tak puas? Faham tak saya tanya apa ni? Kita cakap dengan awet pun bini lah senang. Awet tak mahu nanti macam nak popularkan maksiat lah kan. Kita dah menikah dah. Cuma tak boleh buat balik lagi pasal nikah kan tu.
Wah, hello. Halal tak lagi? Nikah gantung halal ke haram? Pasal apa halal lah gantung? Gantung tu pasal tak kenuri lagi, itu ya. Tapi dah hijab kabul belum? Weh, dah hijab kabul bagilah buat balik. Yalah, gantung buat apa? Pelik dia orang ni. Dah kata, pergi kenuri dulu, pergi kenuri dulu. Eh, kenuri wajib lah. Sekejap, sini syarah panjang pula kau tu kan. Bagi betul sikit, kadang-kadang kita punya perjalanan syariah pun sewel juga tu kan. Budak-budak tu dah gedi-gedi dah pun, nikah gantung lagi, gantung. Wah, wah, nikah jalan lah. Tak kenuri pun tak apa dah, baik. Bahasa dulu orang panggil apa? Nikah koboi pun padahal lah. Nikah koboi, faham? Tak faham nikah koboi? Koboi ni nikah simple. Angkat nikah, panggil Tok Naib. Lepas tu ada saksi dua orang, sayang ni. Ha, sudah. Panggil orang majlis buat tahlil lah. Ilah Allah, doa selamat, selesai. Ni nak panggil sekampung, lembu tiga ekor. Yang ni pun nak syarah panjang tak? Tu syarah lain. Kau. Macam mana boleh pergi kutu lah. Macam mana boleh pergi kutu ni? Puas tak puas tu kan? Dah nikah kan tu? Telefon. Abang sihat ke? Abang sihat. Puas tak? Sembang? Puas? Nak jumpa kat mana? Macam tu? Ada tak perasaan macam tu? Tak ada? Memang kayu, baik tu sama nikah. Apa? Bercakap dengan bini yang kan? Dengan cakap orang salah mana sahaja ni? Saya mengaji tuan-tuan, tutup guru duk cerita Nabi Musa ni. Bila dia berkata-kata orang salah, dia balik pada Bukit Tur Sina tu, saya nak cerita lazatnya. Nabi Musa ni boleh berkata-kata dengan orang Ta'ala. Pulak tu bukan berkata-kata dengan orang Ta'ala ni duk sembang macam kita duk sembang. Allah Ta'ala bagi faham kalam nafsi dia, kalam kodim dia. Istilahnya buka hijab, itu ayat yang dia guna. Allah Ta'ala terjali kan. Kalam nafsi dia bagi Nabi Musa faham. Best tak? Itu ayat dia, tuan-tuan tak faham, dengar lah saya sebut istilah tu kan. Ngaji dulu tak ngaji buat kalam. Kut, jadi tak faham tu. Okey, bila dia boleh faham kalam Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala buka. Istilah buka hijab, terjalikan kalam nafsi dia. Dia balik pada Bukit Tur Sina. Balik-balik tuan-tuan tahu apa fenomena yang berlaku kat rumah kat kaum dia. Kaum dia rupanya duk sembah anak lembu. Tengok duk sembah anak lembu. Telinga pun macam mana? Asalnya boleh dengar, boleh bohlah pasal itulah. Boleh dengar kalam Allah. Okey, saya nak guna bahasa begitu ya. Habis-habis dengar kalam kufur, lihat perbuatan kufur. Macam mana? Kalau ikut saya duduk ngaji, tutup guru sebut, Nabi Musa ni balik pada Bukit Tur Sina, adalah dia jumpa orang. Dia dengar kalam manusia ni, dia muntah ni. Maksud apa? Kembang tekuk dengar kalam manusia. Maksud apa? Kembang tekuk. Jadi geli. Tuan tak faham geli ke mana? Nak, saya beri contoh ni. Kalau kita lah belajar, Allah ni mustahil jirim, mustahil jisim, mustahil di atas. Kita belajar, kita betul. Tiba-tiba dengar Wahabi tu ajak Allah Ta'ala di langit. Allah Ta'ala ni ada muka. Muka yang layak kan dia. Allah Ta'ala ni rambut kerinting. Muka dia macam Nabi Adam. Ada hadis. Wah, macam. Kemang tekuk lah dia. Memang Wahabi syarah macam tu kan. Cuma kat Malaysia ni tak masuk dia tu. Kitab dah saya ada. Kitab Wahabi ni. Saya nak sebut dan kata, kalau kita dengar tu kemang tekuk lah. Mutah lah. Rasa tak boleh duduk dalam jelek tu. Rasa awal. Ayat kufur macam ni pun dia orang boleh dengar. Pelik tu. Nabi Musa balik tengok kaum dia sembah lembu kan. Okey, nak syarah tu banyak. Tapi saya nak cerita Nabi Musa ni status dia. Jadi dia bila boleh berkata-kata dengan orang salah. Nak lagi tak? Nak lagi tak? Apa? Dia kata, Rabbi arini anzur ilaik. Nabi Musa kata apa? Ya Allah, kau bagi aku keupayaan untuk aku boleh lihat kau. Satu. Poin besar kita nak ambil. Nabi Musa minta lah melihat Allah Ta'ala. Nabi Musa ni orang yang faham Allah Ta'ala ke tak faham Allah Ta'ala. Jadi kalau dia minta dia melihat Allah Ta'ala, memang boleh nampak, boleh lihat ke tak boleh lihat? Tak faham. Kalau benda tak boleh, takkan dia minta? Mestilah benda boleh dia minta. Satu poin. Okey. Macam mana pun dia minta, Rabbi arini anzur ilaih. Orang Ta'ala kata apa? Qala lan tarani.
kau tak boleh lihat aku. Tapi bukan tak boleh lihat selama-lama. Lan darani walakin inzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kau tak boleh tengok aku. Macam mana pun di atas permintaan kau nak tengok aku, nak lihat aku ni. Macam ni. Allah Taala kata apa? Walakin inzur ila al-jabal. Macam inilah kalau kau nak tengok aku, kenapa kau tak boleh tengok aku? Okey, macam ni. Kau tengok bukit di sebelah kau, walakin inzur ila al-jabal. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Bukit ni bila aku beri keupayaan kat bukit tu untuk dia lihat aku. Ha tu bahasa huraiat nak. Kalau bahasa asal, bahasa akidah dia, bila Allah Taala tajalli kan untuk bukit ni melihat dia. Ha boleh tak? Allah Taala beri keupayaan kat bukit untuk bukit melihat Allah Taala. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Apa jadi kat bukit tu? Ja'alahu dakka. Allah Taala jadikan bukit tu hancur lebur macam apa, World Trade Center tu lebur kan, yang masa kapal terbang kepur. Takkan kapal terbang boleh lebur? Tapi saya cerita yang dia lebur tu. Bukit sebelah dia duduk tu. Kalau tuan-tuan pergi kat Kutur Sina tu kan naik, tuan-tuan tengok bukit tu, batu kapu macam pokok bukit Ipoh lah. Faham tak tak? Dia batu apa? Batu granit lah. Batu granit ni antara batu batan yang paling keras dalam dunia. Oh, bila Allah Ta'ala tajalli kan ke bukit, macam mana? Macam tu. Debu habis. Nabi Musa tengok macam mana? Fakhara Musa so'iqa. Nabi Musa terus tombak, pingsan. Siapa? Pasal dia dah keterlaluan minta. Pasal dia Nabi Rasul Ma'rifatullah lah. Dan dia minta memang dia tahu dia boleh melihat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala boleh bagi kumayan dia melihat. Tapi dia minta ni terlalu over sikit. Falamma afaqa qala inni tubtu ilaik. Dia sedar. Dia kata, ya Allah, aku taubat. Pasal memang Allah Ta'ala tak beri melihat Allah Ta'ala ni. Dalam dunia, dalam keadaan jaga, malaikat hanya Allah Ta'ala beri kepada afdalul makhlukat, sebaik-baik makhluk, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Orang lain Allah Ta'ala tak beri. Tapi dia cuba nak minta. Okey. Jadi ayat dalam kitab ni dia kata apa? Dalil boleh melihat Allah Ta'ala macam apa? Kerana ada yang harus ditakluqkan. Nabi Musa minta tu. Allah Ta'ala kata macam ni. Kalau nak tengok, orang tengok bukit tu. Betul bukit tu gebur lah. Hancur lah. Soal, kenapa bukit tu gebur dan hancur? Cuba. Ini pelajaran suruh berfikir sikit lah kan. Keputusan ni adalah itu, cuba berfikir sikit. Kenapa bukit tu gebu dan lebur? Pasal Allah Ta'ala beri keupayaan bukit tu melihat Allah Ta'ala. Jadi bukit tu melihat Allah Ta'ala lah. Satu gebu. Jadi soalan dia, bukit tu lihat Allah Ta'ala lah. Allah Ta'ala boleh dilihat lah. Boleh, cuma Allah Ta'ala tak beri ke Nabi Musa. Bandingan ke bukit tu apa dia? Ulama ambil faham lagi. Dia kata apa? Kalau Nabi Musa pun melihat Allah Ta'ala, macam mana? Lebur Nabi Musa. Nabi Musa ni batu granit ya? Kalau kulit kita, tuan-tuan, kulit lembu kuat lagi. Kulit lembu, tuan-tuan, kalau tuan-tuan langgar lah. Naik kereta langgar, bergesek ke jalan raya. Tak bercalak pun. Kulit kita esek jalan raya. Habis kulit, isi habis. Lembut tak? Batu granit ya? Kalau gunung ganang hancur, Nabi Musa hancur tak? Haa, tu maksud dia. Tapi boleh tak Allah Ta'ala dilihat? Gebunya bukit, hancurnya bukit tu pasal boleh melihat Allah Ta'ala lah tu. Jadi boleh tak Allah Ta'ala dilihat? Boleh. Satu, antara perkara yang harus istidlal ambil pada kisah tu, harus ada keharusan untuk melihat Allah Ta'ala, dan melihat Allah Ta'ala tu melihat zatnya, dan atas nama melihat, melihat dengan mata. Boleh, faham dalil. Zaid. Itulah maksud dia kata, boleh lihat Allah Ta'ala ni kerana yang harus tu ditaklukkan. Yang harus tu apa? Nabi Musa minta melihat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tak bagi Nabi Musa lihat, tapi bagi keupayaan pada bukit melihat Allah Ta'ala, bukit tu gebu. Gebu. Hancur. Collapse tu.
Menunjukkan apa? Memang Allah Ta'ala boleh dilihat. Dan inilah kata dia, faham dia elok perkara ni. Inilah ifham hadha. Kalau asal bahasa Arab tu. Baik. Dan bagi Nabi yang terpilih itu di dunia ini telah berlaku melihatnya. Dan kita dah bagi Nabi yang terpilih itu. Siapa Nabi terpilih ni? Nabi terpilih itulah Nabi kita Muhammad SAW. Pasal apa tak nak bagi ke Nabi Muhammad? Pasal he is very special. You know? InsyaAllah kita jumpa selepas bab ni. Kitab kita pun memang dia asing siap dah. Dia bab nabawiyat, bab keturunan, bab kenabian, bab risalat. Allah SWT, dia tak akan cipta alam ni ada hilang melainkan kerana nak zahirkan Nabi kita Muhammad SAW. Allah Ta'ala nak jadikan Nabi Muhammad ni baru nak bagi jadi ke azali lagi sebelum jadi lagi bumi. Memang Allah Ta'ala matlamat dia, dia nak bagi jadi Nabi Muhammad ni, dia rahmatan lil alamin. Dia nak bagi jadi Nabi Muhammad ni seabdu-abdu makhluk. Azali lagi ke baru ni baru jadi. Kan Allah Ta'ala tak tahu ni. Buat Nabi Adam dia pun tak tahu berapa keturunan. Tak tahu nak bagikan Nabi Adam ni macam tu. Ha? Siapa itikad itu kufur akidah kafir. Pasal itikad Allah Ta'ala jahil. Allah Ta'ala alim lah. Bila lagi sabit ilmu dia? Azali lagi. Antara azali tu apa dia? Alam yang dia nak bagi jadi ni azali lagi. Pasal Allah zat dia azali, qadim. Ilmu dia, iradah dia, qadim dan azali. Apa maklum dia? Maklumullah, apa yang Allah Ta'ala tahu tu pun azali dan qadim. Apa yang iradah Ta'ala, muridullah, iradatillah, azali tu pun adalah qadim. Jadi yang memang Allah Ta'ala, macam mana zat dia yang qadim, macam mana ilmu dia yang qadim, dan iradah dia qadim. Memang dia nak jadikan Nabi Muhammad SAW ni se-abdul-abdul makhluk, Nabi paling mulia, Nabi akhir zaman, walaupun bangkitnya akhir, tapi dia adalah penutup segala Nabi yang paling mulia sekali. Qadim. Jadi siapa paling mulia makhluk ni? Nabi Muhammad SAW. Jadi istimewa lah dia. Satu Allah Ta'ala beri hanya untuk dia. Kat dunia. Itu dia nak kata, bagi Nabi yang terpilih, Nabi kita Muhammad SAW telah berlaku melihat Allah Ta'ala dalam peristiwa Mi'raj. Inilah pendapat yang paling kuat daripada ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Tuan dengar ni ambil pegang dia tau. Okey, dah pegang faham tak apa? Kita pun dah bisa dengar tak apa? Jaga tuan-tuan. Ada pahaman-pahaman model ni, dia kata apa? Sebenarnya Nabi Muhammad tak melihat Allah Ta'ala. Mak pula, dia bagi dalil ke debak, ke debu, ke debak, ke debu. Tuan-tuan tu yang kena mengaji bagi duduk saluran yang betul. Kalau duduk tuan-tuan, kalau di sebelah TV lah, kan, tuan-tuan tengok saluran 1, TV 1, TV 2, TV 3, TV 9, TV Hijrah, tuan-tuan dapat saluran tu lah. Tuan-tuan kena tengok TV Iman, baru tu. Ada tak ada, saya bukan nak cerita ada TV Iman tu. Tapi maksudnya, bagi saluran betul. Saya nak cerita tu lah. Bagi saluran betul. Tuan-tuan pergi duduk saluran bengong, tuan-tuan jadi bengong habis. Tuan-tuan ada muskil apa-apa, dengar benda pelik-pelik-pelik apa, setelah kita belajar benda yang betul. Saya ngaji selalu untuk guru sebut ini. Wama za'ba'dal haqqi illa dolal. Tak ada benda yang bila dah ada hak, ulama Ahli Sunnah Jemaah dah sebut dah. Ini kesimpulannya ni telah diijma' oleh semua ulama. Bila ada benda yang mengengkah benda hal lain ni, tak ada benda yang dah, kalau dah nyata benda hak ni, melainkan semua hak lain sesat. Tambah hak model-model ni. Jadi asal kita nak bicara, memang Rasulullah dah berlaku melihat Allah Ta'ala dalam keadaan jaga dan tak nak akan berlaku melainkan hanya pada Nabi kita Muhammad SAW seorang saja. Seorang saja dalam keadaan jaga melihat Allah Ta'ala peristiwa Mi'raj. Okey. Jadi kalau ada orang datang dengan dalil ayat Quran dah hadis ke apa-apa menafikan melihatnya Nabi SAW. Nak buat apa? Sepak. Sepak-sepak. Macam mana Wahabi tuan? Kita dah ngaji dia elok dah betul dah. Sifat 20 apa-apa macam mana? Dia peringkah dia kata sifat 20 tak payah mengaji. Lagi pun kata mengagut falsafah. Mempunyai unsur-unsur falsafah dan masuk pengaruh Yunani, Greece, zaman purba kala dulu. Bila pula Yunani Nabi masuk Islam? Lupa bicara sifat tauhid, sifat 20 mana ada. Merepek buat dah ni. Ni hak geng-geng tu lah yang bunyi Zaza, Zoza, Rora, Bora, Tora, yang bunyi lah macam ni tu. Tuan tak faham tanya lain sama dia.
Allah sallallahu. Nah, syarat tu banyak lah, saya mengapik lain pula, cukup. Jadi asal nak sebut apa? Yang tu yang kita kena mengaji, dengar elok-elok. Itu faham betul-betul, cuma kadang-kadang kita cuai mengaji. Yang tu jadi masalah tu. Mengaji dengan orang yang sepatutnya kena mengaji, mengaji cuai-cuai. Mengaji dengan orang yang tak sepatutnya mengaji, pergi ambil banyak-banyak. Lepas tu, download, tengok YouTube, tak cukup tengok, download lagi. Ulang kat 20 kali tengok. Yang tok guru betul ini tak payah mengaji pun, dengar sekali, dah lah tu. Boring yang dengar baca kitab pula. Yang tok guru betul boring. Tak, memang tok guru kan kadang dia baca. Kalau saya ni, saya punya usul model juga. Ada tuan-tuan jumpa tok guru pondok betul-betul kan baca macam saya. Tambah pula baca slow-slow pula. Saya dah bagi orang-orang mukmin kerana dengan yang harus ditaklukkan dia. Macam tu kan eh. Artis kan. Memang ada yang slow macam tu. Saya ngaji pun ada tok guru macam tu. Nah, tapi tak ada lah. Slow-slow pun kena hatu kita ngaji faham. Hatu lah betul dia ajak tu. Kita ni bila kena nafsu dengan syaitan, kita nak horororororo. Hak cakap pula ada style sikit. Islam. Kita nak yang ada style tu. Yang pakai tie, pakai tie, pakai songkok. Masuk TV. Kita nak tengok tu. Ni pula ni lelaki, pula ni perempuan. Untuk perempuan pula muda-muda semua. Dia pun bereaksi depan tu. Kita Islam ni agama yang pertengahan. Jangan terlalu ekstrim. Ni ekstrim. Sifat 20 yang lain tak boleh. Ekstrim. Kita bukan macam tu. Pergi ngaji kita pening kan. Memang geng-geng ni macam ni. Cakap lah tu lemah lembut lah tu. Walaupun ayat dia kufur, tapi cakap lemah lembut. Allah Ta'ala Rasulullah bila dia mi'raj melihat Allah Ta'ala ketika Nabi di langit, tu dalil Nabi Muhammad tu di langit. Jadi Allah Ta'ala pun tu dalil Allah Ta'ala di langit. Kita berdoa pun tangan kita kat mana? Mengadap ke atas langit. Jadi tu dalil Allah Ta'ala di langit. Lembut dia cakap. Yang kita ni kasar, kufur. Ustaz dia kasar kan? Yang kasar betul dia tak mau ikut. Yang lembut kufur ikut. Bodoh betul. Anak bodoh lah dah. Ni bodoh, tak ada akhlak Islam langsung. Bodoh. Yang dia kufur tu kita tak kata apa. Satu keadaan kita dalam syarak, kita disuruh mengenal yang tu Allah Ta'ala. Dia kalau nisbah kita ni, tiang kita, walaupun ayat tu tegah, kasar, itu kot pasal dah. Tegah, tak ada lemah lembut, pasal memang ayat-ayat akidah ni, tak mana ada lemah lembut. Dia tak ada kompromi lah dengan orang kapi. Kalau ayat lemah lembut, walaupun kufur, dia ialah kufur. Nak sebut tentu sikit tentang format tu. Kita kadang-kadang, bila ayat kufur, walaupun kufur tapi lemah lembut, kita terima. Itu pelik kan? Tuan-tuan kalau kadang kena duduk, kalau duduk dalam situasi tu, kalau pilihan ayah lah. Orang ni buat jahat gilanya. Main pilihan ayah, dia pergi kampung tuan-tuan. Dia buat, bagi tolong, pergi suap. Mak tuan-tuan tu sakit, dia pergi suap nasi. Ambil gambar sikit, lepas tu bagi RM100. Lepas tu bagi ucapan, kita taklah berakhlak mulia dengan jiran tetangga, dengan sesama kita orang Islam. Sah tuan-tuan pangkah lah. Kena tipu macam tu lah. Bapak akidah pun macam ni. Tambah syaitan, iblis dan semua. Macam tu lah juga kan. Dia baik lemak lembut, kosok belakang kita. Kita pun, Dah nak pergi jahannam kita. Saja punya ayat itu. Baik. Jadi apa kita bicara ni kalau ikut selesai dah. Khas kita bicara ini adalah permasalahan akidah mengenai melihat Allah Ta'ala dan melihat Allah Ta'ala ni benda yang harus berlaku. Nikmat Allah Ta'ala ni akan boleh melihat dia ni, dia hanya akan beri hanya pada orang mukmin. Rasulullah dah dapat melihat kat dunia lagi. Dan melihat Allah Ta'ala adalah dengan bila kaifin walan hisar. Tak boleh nak dikaifiat dan tak boleh nak dihinggakan. Siapa? Melihat dia lah. Melihat yang luar biasa, bukan yang biasa. Dan ada dalil yang saya dah sebut tadi menunjukkan keharusan boleh melihat Allah Ta'ala. Jadi banyak orang nanti insyaAllah kita jumpa mengenai bab kenabian pula. Jadi kita nak berpindah lah. Bicara bab-bab kerasulan pula. Nak menunjukkan bahawa kita ni tak sempurna akidah melainkan La ilaha illallah satu part lagi.
Kalau dah sempurna bab ketuhanan, kena selesaikan Muhammadur Rasulullah. Dan apa maksud yang mesti dia ambil faham? InsyaAllah, kamu akan datang. Soal kalau ada sekitar apa kita bicara. Ya, sila. Ya. Istilah yang terjemah bersemayam ataupun istiwa ni, disiplin ulama ahli sunnah wal jamaah kita, yang tu dipanggil ayat mutasyabihat. Ya. Disiplin ayat mutasyabihat ni kalau saya sebut dengan pendek mudah ya tuan-tuan, tutup guru kita ajar senang. Antara yang termasuk dalam istilah mutasyabihat ni adalah ayat-ayat, ada ayat lah, huruf-huruf yang ada di awal surah-surah tertentu. Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Yasin, Sada, Kaf Ha Ya Ain, Sada, Hamim Ain Sin Qaf. Takkan huruf saja dia, mesti ada makna. Betul? Yasin misalnya. Saya nak ambil perubat ni, dengar dia tu. Apa maksud Yasin? Bila dia mutasyabihat, bukan maksud dia Yasin serah pada Allah Ta'ala makna dia. Bukan. Yasin memang ada makna. Mesti bukan Ya dan Sin. Mesti bukan. Apa makna dia? Wallahu'alam. Betul. Itulah format dia nak faham istawa, istiwa tu. Terjemah memang bersemayam. Tak boleh ambil makna terjemah. Kalau ambil makna terjemah, Ya Sin. Ya ialah Ya, Sin ialah Sin. Takkan makna itu. Untuk alif lam ra, alif ila alif, lam ila lam, ra ila ra, yang layak dengannya. Boleh? Tak betul. Tak betul. Salah fahamnya tu. Apa kaedah dia? Alif lam ra mesti ada makna. Bukan alif lam dan ra. Apa makna dia? Wallahu alam. Ini saya sebut kaedah simple, kaedah mudah. Untuk bagi faham mutasyabihat. Satu atas tanya, masuk bersemayam apa? Tanya aku tak boleh nak jawab. Apatah lagi nak bahasa Allah Ta'ala. Macam mana ayat seumpama bersemayam tu ada wajhu, ada yadu, tangan, muka. Memang tangan kita faham tangan. Muka ialah muka. Memang faham tentang muka, tangan, mata ni. Antara yang salah, ya, muka ialah muka. Allah Ta'ala ada muka. Allah Ta'ala ada muka. Muka ialah muka. Muka yang layak dengan dia. Tak boleh. Salah format. Kita buat alif ila alif. Tengok saya pergi ulang yang perkataan format ni. Alif ila alif, lam ila lam, ra ila ra, yang layaknya dia. Itu kan? Tak. Alif, lam, ra mesti ada makna. Tapi bukan alif, lam dengan ra. Apa makna dia? Wallahualam. Wajhu, memang terjemahnya muka. Apa maksud dia? Dia ada makna, memang terjemahnya muka. Tapi bukan maksud dia muka. Wallahualam. Tu. Okay dah. Semua ayat macam tu. Adalah semua format macam tu pada semua ayat mutasyabihat. Format ni ialah semua ayat mutasyabihat ni format lah. Nah, tuan-tuan kena faham elok-elok tentang Islam. Bila sebut mutasyabihat ni, dia kena faham dia ialah ayat-ayat yang dalam kategori kalau bahasa Melayu ni dipanggil ayat simbolik. Simbolik faham? Tu bahasa Inggeris je lah. Dia ayat-ayat yang dalam bentuk kata kiasan. Dia bukan dipaham macam mana terjemahan. Yang tu yang kena faham perkataan ataupun format yang kata dia memang terjemah kita faham, nak buah ahli bahasa pun boleh, tapi maksud mesti bukan macam tu. Kalau saya sebut misal, kalau kita pergi kedai minta air kopi keras satu, kopi keras, bahasa Inggeris ya, tak panggil kau. Kau lah orang faham. Kopi or bank. Tak. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Keras apa keras? Hard kopi. Keras hard lah. Bukan tik. Kalau tik kopi, dia tak bahasa, tak panggil tak panggil apa tadi? Bawa lah. Simbolik lah. Dia tak simbolik lah. Tik kopi. Macam mana pun tik tebal kan. Kalau terjemah tik kopi, kopi tebal. Melayu pula tak pakai. Kopi kau. Memang kita pakai tu. Kita faham. Tapi kalau kopi keras. Kalau keras ni. Maksudnya kopi kau. Bukan kopi keras tu. Kopi. Bukan peti sejuk. Kopi keras.
Kalau ada orang faham kopi keras ni, kopi ni yang keras, yang layak dengan dia, okey ke bodoh? Ya, bukan bodoh. Bodoh. Kenapa bukan maksud dia macam tu? Ha, haram kita minum minuman keras. Oh, tadi kopi keras. Ni minuman keras pula. Minuman keras ni, minuman dia keras yang layak dengannya. Okey? Adakah kaedah faham bahasa macam tu? Ada. Bahasa Melayu pun tak macam tu, bahasa Inggeris tak macam tu. Apatah lagi bahasa Arab, mestilah bukan macam tu. Ha, inilah dipanggil mutasyabihat. Ni dipanggil majazi kalau dalam istilah ilmu balaghah. Bahasa Inggeris dipanggil kata-kata simbolik. Kalau bahasa Melayu dipanggil kata kiasan. Bila kita kiasan dengan bahasa Melayu ni, dia ada peribahasa, ada perumpamaan, ada kata-kata kiasan macam ni. Jadi kalau kita sebut dia kaki bangku, kalau translate chair legs, leg chair ke chair leg? Bubuh lah, chair leg lah. Broken pun broken feet lah. He is chair leg. Kalau ada Mak Saleh dengar kita cakap tu, kita translate tau, translate tau. Kalau orang putih tu, dia faham hormat yang kita duk sebut mutasyabihat ni, kita share leg, what's the meaning? Must be something that. But, mesti bukan maksud dia, share, sambung kat kaki dia buat his leg. Mesti bukan macam tu. Mesti bukan macam tu. Betul tak? Jadi boleh tak? Share leg, kaki kerusi, kaki bangku, kaki kerusi, yang layak untuk jadi kaki. Boleh tak? Mesti macam tu salah dia. Format tu salah dia. Ha, itu kaki bangku. Kalau kaki botol, bottle legs. Kata, what he said? He said, he is bottle leg. Bottle legs. Ha, kalau Mak Saleh ni, kalau dia faham yang ni simbolik. Oh, I know. There must be something there. But absolutely, not the meaning is, the bottle put it in his leg. Ataupun, his leg put it in the bottle. No. Boleh faham saya cakap putih, bodoh-bodoh itu. Ha? Yang tu pun tuan boleh faham. Takkan tuan boleh faham ajaran akidah bodoh. Oh, saya nak sebut bodoh lah. Bukan bodoh, kufur. Kan? Boleh jadi kufur bila? Oh, taklah ada muka, muka yang layak kan dia. Takkan nak kata kopi keras, keras yang layak kan dia. Minuman keras, keras yang layak kan dia. Itu kaki botol, botol yang layak kan dia. Kaki bangku, bangku yang layak kan dia. Macam tu ke cara faham? Tak betul dia. Mesti ada makna kaki bangku. Apa dia? Habis-habis tak kerti ke tak macam mana? Wallahualam. Tapi kaki bangku, kaki bangku lah. Ha, istawa apa maksud? Memang terjemah lah. Mana duduk, bersila, macam-macam orang terjemah. Macam mana? Macam tu kan maksud dia? Dah tak? Ha, yang ni yang kena faham simbolik tu. Yang ni yang kena faham mutasyabihat tu. Tuan-tuan faham format ni, ha, selamat akidah. Yang ni lah format ulama ahli sunnah wal-jamaah. Yang ni lah baru dipanggil format salaf. Yang ni lah format salaf. Ha, kalau format salafi, ha, salafi tu apa pula? Salafi tu hak perempuan Nabi tu lah. Dia kata macam mana? Ha, kalau macam, kalau sebut minuman keras tu, minuman keras haram. Jadi keras-keras yang layak kan dia. Ha, buat kopi keras, kopi keras yang layak kan dia. Tak, mesti kita lah bodoh kan. Takkan kita nak kata macam ni kan? Ni pun masih saya nak sebut bahasa kiasan. Kita lama tengok dia tak main masjid. Kita lama tak nampak muka. Lama tak nampak muka. Okay, boleh tak? Lama tak nampak muka, muka yang layak kan dia. Macam tu kan? Bodoh punya faham bahasa Melayu. Apa maksud lama tak nampak muka? Habis-habis tidak atau macam mana? Mesti ada maksud. Tapi aku tak faham apa lama tak nampak muka. Mesti ada maksud dia. Apa maksud lama tak nampak muka? Adakah maksud dia selama ni dia main muka dia tak ada? Nah, mesti bukan maksudnya tu. Mesti ada makna. Apa maksud lama tak nampak muka? Ha, maksudnya batang tubuh dia tu tak ada. Sebut muka siapa? Pasal selalu duduk tengok muka, bukan tengok anu dia. Lama tak tengok anu, mana ada orang cakap macam tu. Inilah dipanggil simbolik. Kalau atas bahasa Arab dipanggil majaz mursal. Italakil juz wajaradatil gul. Sebut muka tapi maksud diri dia batang tubuh dia. Lama tak nampak muka, maksudnya lama tak nampak hang. Baik. Yang kenal tak orang ni? Bayang tak nampak. Oh, dia tak ada bayang. Rupanya hantu bayang, tak ada bayang. Bukan maksud dia macam tu lah. Bukan maksud dia macam tu lah. Ha, pokok Wahabi ni itulah dia faham. Dia faham hak. Betul-betul pure words. Bahkan di kalangan mereka tuan-tuan, selamba. Bodoh confidence dia kata apa?
ayat ni sebenarnya bukan ayat mutasyabihat, dia ayat muhkam. Selama dia kata, bila ayat muhkam, muka-muka. Kita beriman macam mana orang Ta'ala kata. Orang Ta'ala kata muka-muka. Orang Ta'ala kata tangan-tangan. Itu yang sebab kufur dia mah. Di atas prinsip dia, dia bawa asma' wa sifat. Asma' dia punya bahasa, ada yang orang sebut dia tak betul kan. Dia kata yang ni ialah tauhid asma' wa sifat. Macam mana dia punya prinsip asma' wa sifat? Macam mana orang Ta'ala kata, kita kata. Orang Ta'ala ada muka, kita kata orang Ta'ala ada muka. Jangan nafi. Orang Ta'ala ada muka, muka yang layak. Ha, ini format ni, format jadi kufur ni. Boleh, faham? Tak kata apa? Yang ni yang ulama' kita duk kelahi tauhid tiga ni sini ya. Bila tauhid tiga disyarahkan macam ni, salah macam ni. Pada mereka, mereka hero lah pasal apa orang Ta'ala kata, kita kata. Kita jangan kata apa-apa. Sedar ayat tu ayat mutasyabihat. Bila mutasyabihat, dia bukan boleh ambil makna zahir. Bila makna zahir, ada jadi makna macam tu, ada rosak masuk makna. Bahkan kalau bak akidah, boleh jatuh kubur. Itu kot. Soalan pendek lah. Tapi pasal dia meliputi semua format tu, dia sebut dengan format balik. Supaya bagi betul-betul faham format ni. Kalau tuan-tuan faham ni, tuan-tuan boleh kenal nanti. Walaupun ustaz kata, kami bukan Wahabi. Kau tak kata orang tak payah, Wahabi ni bukan perlu cok kemudai puk W. Bukan syarat itu. Kedaftar dekat ahli ke mana ada. Siapa-siapa saja yang berpahaman macam tu. Inilah dipanggil pahaman W. Ya. Ya Allah. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك ونبدا برحمتك يا أرحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين الحمد لله.